Dalam video kali ini, saya nak tunjukkan kepada anda semua cara untuk kita tukar DNS pada kita punya komputer. Saya akan tunjukkan cara yang lagi mudah. Kita tak adjust pada komputer, tapi kita hanya adjust pada browser sahaja, tuan-tuan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Zulfa Kashim. Terima kasih kerana follow, subscribe saya punya YouTube channel. Dalam panduan kali ini, saya nak kongsikan kepada tuan-puan yang ada masalah, terutama sekali TikTok sekarang kan. Nak buka TikTok Ads Manager tapi loading tak habis-habis, ataupun ada masalah tak boleh access certain website, tuan-puan. Kita kena tukar DNS pada kita punya komputer. Okay, tutorial nak tukar DNS kat komputer tu bersepah kat luar sana. Tuan-puan boleh pergi search dekat YouTube. Tapi saya nak ajar kali ini cara yang tak ramai sangat orang ajar lagi, iaitu tukar DNS pada Google Chrome. Okey, tuan-puan, kita kena ada browser Google Chrome. Lepas tu dekat browser tu, kita akan masuk pada setting dia, kita akan tukar dia punya DNS. Alright, kita bagi satu situasi lah. Situasi dia, sebagai contoh, tuan-puan tengah nak buka TikTok tau. Saya nak buka TikTok, ads.tiktok.com. Masuk sini kan, tekan cipta sekarang ni. Loading, tak masuk tau. Loading tak masuk-masuk. Ha, macam saya punya case sekarang ni, masuk lah. Tapi dalam tuan-puan punya case, tak masuk-masuk tau. Macam nak buat, tuan-puan? Okay, first kali tuan-puan. Alright, so nak masuk dalam Google Chrome setting, first kali tuan-puan kena pakai Google Chrome lah. Okey, lepas tu pergi dekat atas ni, tiga dot ni kat atas, tuan-puan klik pada settings. Okey, dekat setting ni kan, tuan-puan ada search kan dekat atas kan, type DNS. Okey, DNS huruf besar ke huruf kecil ke boleh. Lepas tu pergi dekat security ni. Ya, security. Lepas tu scroll ke bawah sekali. Tuan-puan pastikan tuan-puan hidupkan fungsi ni. Use secure DNS. Okey, itu nombor satu. Nombor dua, kat bawah ni ada dua tau, with your current service provider ataupun with yang default duduk kat sini. Okay, tuan-puan tukar kat sini, pakailah Google Public DNS ataupun tuan-puan pakai pada Cloudflare 1.1.1.1. Okay, cuba salah satu. Mula-mula cuba dengan Google Public DNS dulu. Lepas dah tukar, tak payah buat apa kan, tak payah nak kena refresh ke apa, tak payah. Tutup je setting ni. Okay, lepas tu refresh saja page ni, page yang loading tadi tu. Okay, refresh balik. InsyaAllah tuan-puan dah boleh masuk. Tapi kalau tak masuk juga, tutup semua browser ni. Lepas tu relaunch sekali lagi. Okay, itu cara paling simple tuan-puan nak tukar DNS untuk kita dapat masuk ke dalam TikTok Ads Manager ataupun mana-mana website yang kebanyakannya di-block, tak boleh nak masuk. Okay, so saya harap video saya kali ni membantu tuan-puan kat luar sana yang ada masalah itu. Alright, so jangan lupa tuan-puan, ada soalan apa-apa, ada nak tanya apa-apa, nak saya explain apa-apa kepada tuan-puan, jangan lupa tanya dekat ruangan komen dekat bawah. Okay, saya akan cuba reply sebaik mungkin, secepat mungkin. Dan tuan-puan, nak tahu tak, saya ada sediakan satu Telegram group chat. Okay, tuan-puan ada soalan tentang Facebook Ads, tentang Google Ads, tentang TikTok Ads, tentang Instagram Ads, tentang YouTube Ads, apa-apa tentang marketing, boleh tanya dalam group chat tu. Okay, saya pun aktif kat situ membantu supaya kita semua dapat manfaat dalam group tu. Alright, so jangan lupa untuk subscribe channel saya. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.